Hai semua kawan-kawan, sebelum kita memulakan video hari ini, saya ingin bertanya kepada semua rakan-rakan yang sedang menonton. Setiap pagi apabila kita bangun, memberus gigi, mencuci muka, dan melihat cermin, kita akan memeriksa mata kita dengan teliti, sama ada terdapat tahi mata atau urat merah, kita akan melihat sama ada mulut dan gigi kita bersih. Tetapi, bilakah kali terakhir Anda benar-benar meneliti atau bahkan mengambil berat tentang organ yang paling menonjol dan paling rajin bekerja di wajah kita, hidung kita? Saya percaya kebanyakan rakan-rakan mungkin sama seperti saya, bukan? Hidung kita ibarat jiran lama yang paling pendiam, paling merendah diri, dan paling sering kita abaikan di antara panca indera kita. Ia terletak betul-betul di tengah-tengah wajah kita. Setiap hari kita bernafas dan menghidu bau melaluinya, tetapi seolah-olah kita tidak pernah benar-benar mengambil berat tentangnya. Kita hanya teringat akan kewujudannya apabila kita selesema, hidung tersumbat, sukar bernafas, atau apabila terhidu bau yang aneh. Selain itu, kita seringkali sama ada mengeluh ia tidak cukup mancung atau menyalahkannya karena menyebabkan kita alahan, asyik bersin, dan berhingus. Tetapi kawan-kawan, jika hari ini saya memberitahu Anda bahwa jiran lama yang paling tidak menarik perhatian dan paling kita keluhkan ini sebenarnya adalah peronda kesehatan yang paling sensitif dan paling setia di dalam badan kita. Jika saya memberitahu Anda bahwa banyak penyakit berbahaya seperti stroke, kanker hati, leukemia, dan bahkan kanker nasofaring, kanker hidung yang sangat ganas di kalangan masyarakat kita, sebelum ia benar-benar menyerang dan menunjukkan wajahnya yang sebenar, ia akan secara senyap-senyap menghantar utusan untuk memberi amaran kepada hidung kita terlebih dahulu. Adakah Anda percaya? Kawan-kawan, ini bukanlah cubaan untuk menakut-nakutkan. Dalam video hari ini, saya akan bertindak sebagai pakar penyakit kesehatan untuk mendedahkan sebenarnya rahasia menakjubkan tentang hidup dan mati yang tersembunyi di dalam hidung kita. Kandungan video hari ini sangat padat. Kita akan membongkar satu persatu 3 isyarat amaran maut dari hidung yang paling mudah kita salah anggap sebagai radang hidung, panas dalam, atau alahan. Saya akan menggunakan analogi yang paling mudah difahami dan kisah benar yang paling menyentuh hati untuk memberitahu Anda bagaimana kita sepatutnya melihat untuk memahami kode rahasia, meminta pertolongan yang dihantar oleh hidung kita. Dan saya juga akan berkongsi 2 case yang sangat nyata yang berlaku di sekeliling kita. Seorang pemandu taksi yang rajin, Abang Rosli, hampir menemui ajal hanya karena masalah kecil, hidung berdarah yang dialami oleh ramai orang. Terdapat juga satu case benar kanker nasofarinks yang mengingatkan kita bahwa setengah isyarat, jika diabaikan, mungkin tiada lagi peluang untuk berpatah balik. Kisah-kisah ini pasti akan memberikan amaran yang mendalam kepada setiap daripada kita. Kemudian kita akan masuk ke bahagian yang paling praktikal hari ini. Saya akan mengajar Anda sekiranya hidung benar-benar berdarah, betapa berbahayanya tindakan mendongakkan kepala untuk menghentikan pendarahan yang mungkin telah kita lakukan secara salah sejak kecil. Bagaimana pula cara yang betul untuk menghentikan pendarahan yang boleh menyelamatkan nyawa? Yang lebih penting, saya tidak akan hanya mengemukakan masalah. Di akhir video, saya akan mengajar Anda satu set lengkap 3 prinsip emas menjaga hidung. Ini adalah harta karun yang dapat membantu kita memahami isyarat dan menjauhi penyakit berbahaya dari akarnya. Mempelajarinya umpama mengupah seorang penjaga pintu kesehatan yang paling waspada dan paling setia untuk hidup kita. Oleh itu, sila tonton video hari ini dengan sabar sehingga habis dan bawa pulang kebijaksanaan paling penting yang berkaitan dengan kebahagiaan separuh hayat kita. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika Anda juga ingin belajar cara memahami isyarat meminta pertolongan dari badan dan mengawal kesehatan Anda sendiri, sila klik butang subscribe di bawah dan aktifkan lonceng notifikasi. Dengan cara ini, kelas kesehatan kita tidak akan tersesat. Jika Anda suka perkongsian kami hari ini, sila type hidung sihat di ruangan komen untuk saling memberi semangat demi kesehatan kita bersama. Baiklah, sebelum mendedahkan 3 isyarat amaran maut tersebut, kita mesti terlebih dahulu membina satu konsep yang paling penting. Dengan memahami prinsip operasi badan kita, barulah kita dapat mengerti mengapa hidung yang kecil ini
mampu mencerminkan begitu banyak masalah seluruh badan. Anda boleh bayangkan badan kita sebagai sebuah negara atau istana yang sangat canggih, besar, dan kukuh. Otak kita adalah markas komando tertinggi yang paling penting di dalam istana ini. Manakala hidung kita adalah pintu gerbang utama dan barisan pertahanan pertama yang paling penting di istana kita. Cuba Anda pikirkan, udara yang kita sedut setiap hari, bukankah semuanya perlu melalui hidung kita terlebih dahulu? Hidung ibarat pengawal istana yang paling setia. Ia akan menapis sebahagian habuk, bakteria, dan virus di dalam udara menggunakan bulu hidung dan lendir. Ia juga bertindak seperti penghawa dingin pusat, memanaskan dan melembabkan udara sejuk yang disedut sebelum menghantarnya ke kawasan teras dalaman istana kita, yaitu paru-paru. Pada masa yang sama, bahagian dalam hidung kita dipenuhi dengan rangkaian kapilari darah yang sangat kaya dan sangat rapuh. Anda boleh bayangkannya sebagai rangkaian talian pengawasan dan sensor penggera yang padat di dinding istana kita. Sistem ini sangat sensitif terhadap perubahan tekanan di dalam istana kita, yaitu tekanan darah dan kualiti darah, seperti fungsi pembekuan darah. Oleh itu, sebaik sahaja timbul masalah besar di dalam istana kita, contohnya sistem tekanan air pusat, yaitu sistem kardiovaskular kita, tekanannya terlalu tinggi tekanan darah, atau kilang simen kita yang bertanggung jawab menghasilkan faktor pembekuan darah, yaitu hati kita, menghadapi masalah, penyakit hati, atau bilangan atau fungsi askar peronda kita, yaitu platlet, tidak normal, penyakit darah, maka peronda hidung kita yang berada di barisan hadapan dengan salur darah yang paling rapuh ini, selalunya akan menjadi yang pertama, menyalakan lampu merah, yang pertama, membunyikan penggerak. Baiklah, setelah kita paham konsep yang paling penting ini, sekarang mari kita pasang cermin mata detektif yang paling profesional untuk melihat dengan jelas 3 isyarat amaran kritikal yang mungkin dihantar oleh peronda hidung kita ini. Isyarat amaran pertama yang paling biasa dan paling mudah kita anggap sebagai case kecil adalah hidung berdarah tanpa sebab yang jelas dan berulang kali. Kawan-kawan, sejak kecil, siapa yang tidak pernah mengalami hidung berdarah beberapa kali, terutamanya kanak-kanak berlari-lari dan terhantuk atau semasa cuaca kering, kita tidak dapat menahan diri daripada mengorek hidung. Kadang-kadang apabila panas dalam atau tidak cukup tidur, bangun pagi dan menghembus hidung. Nampak sedikit darah seolah-olah perkara biasa. Bukan. Reaksi pertama kebanyakan kita adalah, alahai, kuaka terlalu kering, panas dalam, minum lebih banyak air, sudahlah. Tetapi, kawan-kawan, jika hidung berdarah Anda berlaku secara kerap, bukan sekali-sekala, tetapi kerap terjadi tanpa diundang dan berlaku tanpa sebab Anda tidak terhantuk, tidak mengoreknya malah darah yang keluar agak banyak dan tidak mudah berhenti, maka Anda perlu sangat berhati-hati. Ini kemungkinan besar bukanlah panas dalam, tetapi sistem penting di dalam badan kita sedang menghantar isyarat amaran kerosakan yang serius. Apakah kemungkinannya? Yang pertama, dan yang paling perlu diberi perhatian oleh rakan-rakan pertengahan umur dan warga emas adalah tekanan darah tinggi dan aterosklerosis pengerasan arteri. Seperti yang kita bincangkan tadi, hidung kita ibarat sensor tekanan istana. Apabila tekanan sistem air pusat badan kita terlalu tinggi tekanan, saluran pipe lama, kapilari darah di dalam rongga hidung kita yang sudah menjadi lebih rapuh dan keras akibat penuaan, sangat mudah pecah karena tidak dapat menahan tekanan ini. Saya ingin berkongsi kes benar pemandu taksi, Abang Rosli. Abang Rosli berusia awal 60 puntoan, telah memandu taksi selama lebih 30 tahun, satu pekerjaan yang sangat meletihkan. Beliau mempunyai masalah lama, yaitu tekanan darahnya agak tinggi. Tetapi beliau selalu merasakan badannya masih kuat dan sehat dan biasanya tidak merasa apa-apa yang tidak selesa, jadi obat penurun tekanan darahnya pun dimakan ikut suka hati. Selama kira-kira setengah tahun, beliau sering mengalami hidung berdarah secara tiba-tiba semasa memandu atau bangun pagi. Kadang-kadang pendarahan itu berlarutan selama lebih 10 menit sebelum berhenti. Beliau hanya menganggap ia disebabkan oleh keletihan bekerja dan panas dalam, lalu membeli air penyejuk badan untuk diminum. Akibatnya, pada musim panas tahun lalu, semasa beliau dalam perjalanan jauh, cuaca yang terlalu panas dan kesesakan lalu lintas membuatnya berasa tertekan. Hidungnya tiba-tiba berdarah seperti pipe air yang tidak dapat dihentikan.
Beliau sangat terkejut, segera memberhentikan kereta di tepi jalan, mengambil tisu untuk menyumbat hidungnya, dan mendongakkan kepala. Akibatnya, darah terus mengalir ke dalam kerongkongnya, hampir membuatnya tercekik. Nasib baik ada orang yang prihatin di tepi jalan membantunya memanggil ambulans. Di hospital, dokter memeriksa tekanan darahnya dan bacaannya sangat tinggi, hampir melepasi skala. Dokter dengan sangat serius berkata kepadanya, "Abang Rosli, hidung berdarah awak ni langsung bukan sebab panas dalam. Ini adalah tekanan darah awak yang sedang memberontak terhadap salur darah awak. Salur darah awak yang rapuh tu langsung tak dapat menahan tekanan setinggi ini. Kalau awak tak kawal tekanan darah awak dengan baik, lain kali yang pecah mungkin bukan salur darah di hidung, tetapi salur darah di kepala awak." Abang Rosli terkejut dan berpeluh sejuk selepas mendengarnya. Sejak itu, barulah beliau benar-benar patuh mengambil obat dan memeriksa tekanan darahnya. Selain tekanan darah tinggi, hidung berdarah juga mungkin berkaitan dengan hati kita. Hati kita adalah kilang simen di dalam badan yang bertanggung jawab menghasilkan faktor pembekuan darah. Faktor-faktor ini adalah bahan mentah terpenting dalam darah kita yang bertanggung jawab untuk menghentikan pendarahan. Jika hati kita rosak teruk akibat sirosis hati, hepatitis teruk, atau bahkan kanser hati, dan kilang simen berhenti beroperasi, maka fungsi pembekuan darah badan kita akan terjejas. Sama seperti dinding yang dibina dengan simen yang tidak mencukupi, ia akan bocor di mana-mana. Badan kita akan mudah berdarah, dan hidung adalah salah satu tempat pendarahan yang paling biasa. Terdapat juga beberapa penyakit sistem darah yang sering menunjukkan simptom hidung berdarah. Contohnya, leukemia yang sering kita dengar. Ia akan menjejaskan penghasilan platelet dalam darah kita. Platelet ibarat pekerja pembaikan kecil di dalam darah kita, yang bertanggung jawab untuk segera bergegas menampal lubang apabila salur darah pecah. Jika bilangan atau fungsi pekerja pembaikan ini tidak mencukupi, maka sudah tentu kita akan mudah mengalami pendarahan yang tidak berhenti. Jadi kawan-kawan, sila tanamkan konsep yang paling penting ini di dalam hati Anda hari ini. Hidung berdarah yang kerap tanpa sebab yang jelas dan sukar dihentikan, sama sekali tidak boleh dianggap sebagai panas dalam. Ia kemungkinan besar adalah isyarat amaran tekanan tinggi atau kerusakan sistem pembekuan darah dari dalam badan kita. Adalah lebih baik untuk pergi ke hospital untuk dokter memeriksa tekanan darah Anda, melakukan ujian darah rutin dan fungsi pembekuan darah untuk benar-benar mencari punca masalah. Jadi, sekiranya kita benar-benar mengalami hidung berdarah, apa yang patut kita lakukan? Di sini, saya mesti membetulkan 2 kesilapan maut yang mungkin telah kita lakukan sejak kecil. Kesilapan pertama adalah mendongakkan kepala untuk menghentikan pendarahan. Kita semua fikir dengan mendongakkan kepala, darah tidak akan mengalir keluar. Kawan-kawan, ini adalah sangat salah. Apabila Anda mendongakkan kepala, darah hanya tidak mengalir keluar dari lubang hidung, tetapi ia tidak berhenti. Ia akan mengalir ke belakang melalui nasofarinks ke dalam kerongkong, esofagus, dan bahkan perut. Kadang-kadang ia mungkin tersedak masuk ke dalam saluran pernafasan, menyebabkan batuk tersedak dan radang paru-paru. Dalam kes yang teruk, ia bahkan boleh menyebabkan sesak nafas. Kesilapan kedua adalah menggunakan tisu untuk menyumbat lubang hidung. Mukosa, lapisan selaput di dalam rongga, hidung kita sangat lembut. Apabila kita memasukkan tisu yang kasar dengan kuat, ia mudah menyebabkan kerusakan sekunder pada mukosa hidung, malah membuatkan pendarahan menjadi lebih teruk. Jadi, apakah kaedah yang betul untuk menghentikan pendarahan? Sila ingat 3 langkah paling penting. Tunduk ke depan, picit kuping hidung. Pertama, apabila hidung berdarah, badan perlu sedikit kondong ke depan dan kepala sedikit ditundukkan supaya darah dapat mengalir keluar dengan langkar dari lubang hidung dan tidak mengalir ke belakang. Kemudian, gunakan ibu jari dan jari telunjuk Anda untuk memicit dengan kuat kedua-dua belah kuping hidung, bahagian lembut lubang hidung dari luar. Teruskan menekan selama sekurang-kurangnya 5 hingga 10 menit. Tindakan ini boleh menekan secara langsung pada kawasan di dalam rongga hidung yang paling mudah berdarah, yang dipanggil kawasan little, untuk mencapai kesan menghentikan pendarahan.
Jika kaedah ini tidak begitu berkesan, Anda boleh menggunakan tuala yang dibasahkan dengan air sejuk atau pack ice untuk diletakkan di dahi atau belakang leher Anda. Rangsangan sejuk boleh menyebabkan salur darah kecil di hidung mengecut, membantu menghentikan pendarahan. Jika semua kaedah ini telah dicoba dan darah masih tidak berhenti mengalir, ini bermakna titik pendarahan mungkin lebih dalam atau lebih besar. Sila segera ke Jabatan Kecemasan Hospital untuk mendapatkan rawatan profesional. Setelah selesai dengan isyarat amaran pertama, hidung berdarah, mari kita lihat yang kedua. Isyarat ini mempunyai kaitan yang sangat rapat dengan kanser, yaitu hingus berdarah. Kawan-kawan, sekali-sekala semasa cuaca kering atau apabila menghembus hidung terlalu kuat semasa selesema, mendapati ada sedikit darah dalam hingus, ini biasanya tidak perlu terlalu dirisaukan. Kebanyakannya disebabkan oleh mukosa, hidung yang terlalu kering atau kapilari darah yang pecah. Tetapi, jika Anda mendapati hingus Anda sentiasa berdarah untuk jangka masa yang lama, dan ada satu lagi ciri yang sangat spesifik, apabila Anda merasa ada kahak di belakang rongga hidung, dan Anda menyedutnya dengan kuat, kemudian meludahkannya keluar dari mulut, Anda dapati kahak itu sering mengandungi darah, maka Anda perlu sangat-sangat berwaspada. Ini kemungkinan besar adalah isyarat awal kanser nasofarinks yang sangat lazim di kalangan masyarakat kita. Kenapa? Ini mempunyai kaitan yang sangat besar dengan lokasi BNI tumbuh. Anda boleh bayangkan rongga hidung kita sebagai dewan utama di pintu gerbang istana kita. Manakala nasofarinks pula adalah sebuah loteng kecil yang sangat tersembunyi di bahagian paling dalam dan paling atas dewan ini. Loteng kecil ini bersambung dengan rongga hidung kita dan juga dengan rongga mulut kita. Kanser nasofarinks adalah tumor malignan bara yang tumbuh di loteng kecil yang tersembunyi ini. Kerana lokasinya yang tersembunyi, pada peringkat awal, ia selalunya tidak mempunyai simptom yang jelas dan tidak mudah dikesan. Tetapi permukaan tumor ini biasanya sangat rapuh dan dipenuhi dengan salur darah yang tidak normal. Jadi apabila kita menyedut dengan kuat atau menghembus hingus, aliran udara akan menggeser dan merangsang permukaan tumor ini, menyebabkan salur darah kecilnya pecah dan berdarah. Darah ini, apabila bercampur dengan hingus atau kahak kita, akan disedut atau diludahkan keluar oleh kita. Terutamanya tindakan menyedut hingus ke belakang yang mengandungi darah, karena ia dapat mengeluarkan rembesan dari bahagian dalam nasofarinks, ia adalah isyarat yang paling bernilai dari segi diagnostik. Kanser nasofarinks mempunyai kadar kejadian yang sangat tinggi di Malaysia, terutamanya di kalangan masyarakat Cina, jadi ia juga dikenali sebagai kanser kantonis. Ini berkaitan dengan genetik kita, tabiat pemakanan seperti suka makan makanan yang dijeruk, dan juga jangkitan virus EBV. Saya pernah mendengar seorang rakan doktor pakar telinga, hidung, dan tekak NT berkongsi satu kes yang sangat tipikal. Seorang enciktan berusia 40 punto adalah seorang penjual daging di pasar. Selama kira-kira setengah tahun, beliau merasakan hidung sebelah kanannya agak tersumbat, dan kahak pertama yang diludahkan pada waktu pagi selalunya mengandungi sedikit darah. Pada mulanya, beliau menyangka ia disebabkan oleh kualiti udara yang tidak baik di tempat kerjanya yang menyebabkan rinitis kronik. Beliau telah ke klinik beberapa kali dan doktor memberitahunya ia adalah sinusitis dan memberinya ubat, tetapi kesannya biasa-biasa sahaja. Sehinggalah pada satu ketika beliau mendapati telinga sebelah kanannya juga mula terasa tersumbat, seolah-olah disumbat dengan kapas dan pendengarannya seperti terhalang oleh dinding. Beliau juga mula mengalami tinnitus, telinga berdesing. Barulah beliau merasa ada sesuatu yang tidak kena dan pergi ke hospital besar untuk berjumpa pakar ENT bagi pemeriksaan terperinci. Dokter yang lebih berpengalaman itu sebaik sahaja mendengar simptomnya seperti hidung tersumbat sebelah, kahak berdarah selama beberapa bulan, dan tinnitus di sebelah telinga, segera menjadi waspada. Beliau terus mengaturkan pemeriksaan endoskopi nasofarinks. Hasilnya, sebaik sahaja tiup nipis berkamera itu dimasukkan, dokter menemui tumor yang permukaannya tidak rata di loteng kecil yang tersembunyi di nasofarinks sebelah kanannya. Ujian biopsi mengesahkannya sebagai kanser nasofarinks peringkat kedua. Dokter memberitahunya, enciktan telinga tersumbat dan berdezing awak ni langsung bukan masalah telinga.
Ia adalah tumor di nasofarinks awak yang telah menyekat tiub eustachian yang menghubungkan telinga tengah dan nasofarinks yang fungsinya seperti injap pelepas tekanan di dalam kapal terbang. Nasib baik awak datang untuk pemeriksaan kali ini. Kalau tidak, jika ditangguh lagi sehingga tumor merebak ke saraf kranial, maka ia benar-benar tidak dapat diselamatkan. Jadi kawan-kawan, sila ingat baik-baik isyarat ini hari ini. Hingus atau kahak berdarah yang berpanjangan, terutamanya di sebelah sahaja, sama sekali tidak boleh dianggap sebagai rinitis atau panas dalam. Anda mesti berjumpa pakar ENT untuk meminta dokter memeriksa nasofarinks Anda dengan teliti. Baiklah, akhir sekali kita lihat isyarat amaran ketiga. Ini juga yang paling mudah kita salah anggap sebagai penyakit lama, yaitu hidung tersumbat yang kerap. Hidung tersumbat semasa selesema adalah normal. Bagi rakan-rakan yang mempunyai rinitis alahan, hidung tersumbat apabila terdedah kepada alergen seperti habuk atau debunga juga sangat biasa. Tetapi jika hidung tersumbat Anda berterusan bukan disebabkan oleh selesema atau alahan dan semakin teruk, malah bermula dari sebelah sahaja dan perlahan-lahan menjadi kedua-dua belah tersumbat, atau hidung tersumbat ini disertai dengan simptom lain seperti sakit kepala sebelah yang berterusan, kerap hidung berdarah, tinnitus seperti yang kita sebutkan tadi, atau bahkan kebas muka, pergerakan mata terhad, penglihatan berganda, atau kesukaran membuka mulut, maka Anda perlu sangat berhati-hati. Ini kemungkinan besar bukanlah rinitis biasa, tetapi ada sesuatu yang tidak baik tumbuh di dalam rongga hidung atau sinus Anda, seperti polip hidung, atau bahkan tumor sinus, atau kanker nasofarinks. Anda boleh bayangkan rongga hidung kita sebagai dua laluan utama di dewan pintu gerbang istana kita. Rinitis yang tidak berbahaya ibarat dua laluan ini menjadi sempit buat sementara waktu karena banjir atau timbunan barang. Tetapi hidung tersumbat yang disebabkan oleh tumor adalah seperti seseorang membina dinding simen yang terus menebal di dalam dua laluan ini. Ia akan terus menyekat laluan kita secara progresif. Saya mengenali seorang Puan Wong yang mengalami keadaan ini. Beliau mempunyai sejarah rinitis alahan selama lebih 10 tahun, jadi beliau sudah biasa dengan hidung tersumbat. Beliau biasanya bergantung pada semburan hidung untuk melegakan simptom. Kira-kira setengah tahun yang lalu, beliau mendapati hidung sebelah kirinya terasa lebih tersumbat dan kesan ubat semburan semakin berkurangan. Pada mulanya, beliau menyangka rinitisnya menjadi lebih teruk, lalu membeli semburan hidung yang lebih kuat dari farmasi. Selepas beberapa bulan, beliau mulai merasakan pipi kirinya sedikit kebas dan penglihatan mata kirinya sedikit berganda. Barulah beliau merasa ada sesuatu yang tidak kena. Dokter mengaturkan imbasan CT sinus untuknya dan mendapati terdapat tumor di dalam sinus kirinya yang sudah cukup besar untuk menekan saraf dan rongga mata di sekelilingnya. Dokter memberitahunya bahwa hidung tersumbat sebelah yang semakin teruk itu bukanlah rinitis, tetapi isyarat bahwa tumor sedang membesar. Jadi kawan-kawan, sila ingat, sebarang hidung tersumbat yang berterusan semakin teruk, terutamanya di sebelah sahaja, tidak boleh dipandang ringan lagi. Baiklah, setelah bercakap tentang 3 isyarat amaran hidung yang sangat penting ini, di akhir video, saya akan mengajar Anda bagaimana kita sepatutnya menjaga peronda kesehatan kita yang paling penting tetapi paling sering diabaikan ini. Inilah harta karun kita hari ini, 3 prinsip EMAS menjaga hidung. Prinsip pertama, bezakan antara normal dan abnormal. Jangan anggap amaran sebagai bunyi bising. Kita perlu belajar membezakan simptom hidung yang mana adalah tindak balas fisiologi biasa atau hanya masalah kecil sementara yang tidak berbahaya dan yang mana adalah isyarat amaran abnormal yang memerlukan kewaspadaan tinggi kita. Perbezaan utamanya terletak pada keterukan, dan sama ada ia disertai dengan isyarat bahaya lain. Simptom yang sekali-skala, ringan, dan pulih dengan cepat biasanya tidak perlu terlalu dirisaukan. Tetapi yang berterusan semakin teruk dan disertai dengan isyarat bahaya yang kita sebutkan hari ini, sama sekali tidak boleh diabaikan. Prinsip kedua, pelajari pertolongan cemas yang betul, jangan ulangi kesilapan. Terutamanya untuk hidung berdarah mulai hari ini, sila padamkan sepenuhnya konsep salah mendongakkan kepala dan menyombat dengan tisu dari minda Anda.
Ingat baik-baik 3 langkah menyelamatkan nyawa yang betul. Tunduk ke depan dan picit kuping hidung. Pengetahuan mudah ini mungkin dapat menyelamatkan nyawa Anda pada saat genting. Prinsip ketiga dan yang paling penting, jika ragu, beranilah bertanya kepada pakar. Tujuan kami mengajar Anda memahami isyarat-isyarat ini hari ini adalah untuk meningkatkan kewaspadaan, bukan untuk menjadikan kita dokter sendiri. Masalah hidung melibatkan kemungkinan yang terlalu luas dan kompleks. Cukuplah kita menjadi perisik yang paling waspada. Sampaikan semua pemerhatian abnormal kita, seperti bila ia bermula, dari sebelah mana, warna darah, rupa hingus, dan sebarang ketidakselesaan lain, dengan jelas kepada dokter pakar ENT kita. Biarkan dokter profesional membuat penilaian yang paling tepat untuk kita. Itulah cara yang paling selamat dan bertanggung jawab. Baiklah kawan-kawan, perbincangan kita mengenai topik penting isyarat amaran hidung hari ini sampai di sini sahaja. Mari kita imbas kembali 3 poin penting untuk menyelamatkan nyawa hari ini. Poin pertama, kita mesti sadar bahwa hidung kita adalah peronda kesehatan dan penggera yang paling setia di dalam badan kita. Sebarang isyarat amaran yang dihantarnya tidak boleh lagi kita anggap sebagai rinitis biasa, panas dalam, atau alahan. Poin kedua, kita mesti sangat waspada terhadap 3 isyarat amaran maut dari hidung. Hidung berdarah yang kerap tanpa sebab yang jelas dan sukar dihentikan, waspada terhadap tekanan darah tinggi, penyakit hati, dan penyakit darah. Hingus berdarah yang berpanjangan, terutamanya apabila disedut ke belakang, segera waspada terhadap kanker nasofarinks. Hidung tersumbat yang berterusan, semakin teruk, terutamanya di sebelah sahaja. Waspada terhadap tumor di rongga hidung atau sinus. Kita mesti menguasai 3 prinsip emas menjaga hidung untuk berjaga demi kesehatan kita sendiri, yaitu bezakan antara normal dan abnormal, pelajari pertolongan cemas yang betul, dan jika ragu, beranilah bertanya kepada pakar. Kawan-kawan, hidung kita bukan hanya untuk menghirup udara dunia ini, bukan hanya untuk menghidu haruman bunga dan masakan. Yang lebih penting, ia adalah untuk menghidu bau bahaya yang mungkin sedang merebak secara senyap di dalam badan kita. Mulai hari ini, mari kita bersama-sama memberi lebih perhatian dan mendengar dengan lebih teliti kepada peronda kesehatan kita yang paling pendiam tetapi paling setia ini. Semoga perkongsian hari ini benar-benar bermanfaat untuk Anda. Jika Anda suka perkongsian kami, jangan lokek untuk menekan butang like pada video kami. Subscribe ke saluran kami dan kongsikannya kepada semua ahli keluarga dan rakan-rakan yang Anda sayangi. Kita jumpa lagi di video akan datang.